Hi friends, ellarkkum Saj Kitchen like swagatham. Innathe ende recipe oru thorande daane chathurappayar thoran ennu parayum. Idu Vayanadin special aanu ṭo. Vera naattilokke undo nu arilla undengil ningal comment cheyane. Adipoli taste aṭo. Idil njan chamathiyokke cherthittaanu undakkiyathu. Pettu namakku 2-3 minute kondu undakki edukkan pattum. Easy aanu curry onnum venda chorinte kude. Appo namakku pettu thana video lokke nokka endokke saanangala venda nokka. Come on, let's go. And the meat is in Daya, Chadrapa and Pairana, Madil Nod, Chirti, and Vartiadane, the end of Shetty Chadrapa and the Namalari Prussian are two dips up in a version of the Daiko Diricum. Rendamon the Sin Edacoca, or a pericular parent killed in a petrind. Neither cut each and a periocande. No, Rupericola parent, but then a parched little fresh honor. Walaupun cerkak, malah payah dapat beri. Apabila hari dewele muncul tak payah raka nanti walar ti, upiri akan makan nanti malah healthy itu lalu upiri malah tasty ane, malah healthy mantap. Apa, saya ane ur payah raka macam itu buat aje, parut itu dan dengi sedili, abad itu korsi parcer di rende. Elang gua udah pada, elang kiri orang plate lek, cahaya perak itu di rende. Ia revel pati lama yang untuk parcerka, kurcium gua udah ekumum, nalla mutuera, panjang betul itu muk, pagam betul. Saya ni cahaya perak itu orang makan itu dah ceria di dalamnya katit di rende. Ia re shape lek denda cahaya perak. Dunia ni di dalamnya peri benda cahaya perak ni, di bawah nanti lek anda ni kari letter, di bawah nanti lek, adika berdua rende. Ninggal na atlet kan negri le, dinte peran dah dan tu kami dia ne, dah, dah tu sambo. Kati empat ni ni dah wa. Apa jangan depan orang macam buat ni, dengan aje, orang pasca mula dengan ada gaya peralatan tu, dua bisa, kita korcic karib pelia, kita ada lagi cahamadian serkan tu, korcic teh ngayu, mula ku beriu, upun jerti mixi lalu tu potic jerti dana. Nama ku petan dengan video aku buka dengan dah kita orang ata. Nah ini pada peri bakar ni terus cina sih terdapat tu esiran dah dilihat ke, awasnya tu no oil oil curutkan de, oil oil berlichen ni ente mana dengan koi curut katana, nah ini pun sunflower oil ane awis cede, ini curutai beri nama korcic kardiga dah dilihat ke turutka, saada tu warna ke bakum bo, ini tu bolehkan de, ini nanti curutai berita, kardiga turutka, orang arit teaspoon kardiga ane kitin de. Adam curai itu, nama kita, kita kati itu aje, cahaya perak direct dorongkan. Kadang kita itu mana yang poti berlanda, nama kita dilihat, kita payah dorongkan. Ini yang kita nak dorongkan. Orang ni ulo upu mula ni ane turut kan deh. Percaya bandu, waktu ni ane saman gili titen deh. Petal bandu itu teriwan, weiwan, mula deh. Galam gili cerita nak ari na. Kerja rendi mitu nak cerita ni. Angkut deh bandu itu. Kita nak tu wait dia. Lipa half weiwan titen deh. Ni mukti lekik saman di percaya juga. Ingat kita tengah berdeh cerita ni orang ni langgan itu turut pun cerita. Ni ane pun saman tu percaya ni deh. Dan nampaknya taste itu orang tu, nanti saya akan buat, nanti mixa terus, orang dua pun mesti buat ceriye tiada dicuba. Kita kan, kita tawaran ready dengan nampaknya taste jaga. Orang kariu tu mana, kita coba orang kuda ni, ini tawaran ni kita mahat ramadi. Ini kita mau raka, daging okan, tawaran. Dalam hati lu dengan kariila, buat terus special atau mana ada special ane, ini cahaya per tawaran. Yang rendah ini kita ada cukup te. Pada malah tuan ni pun ready aje le. Kita serviya. Entah perutan apa, untuk air cerita macam apa madu atau tidak ada apa mila. Pada tuan ready ni, saya tu plate lek serviya te. Mereka mana tu? Apabila malah easy, tasty, healthy, maya cahaya perut tuan ni pun ready aje le. Kita ini tu looka kena tu ni. Apa yang lain dia boleh indah kita nak kena ni, ni video istana ni like ya, share ya, komen dia.
എപ്പോഴും പറയുന്നത് പോലെ തന്നെ എൻ്റെ ചാനൽ ഇതുവരെ സബ് ചെയ്യാണ്ട് കാണുന്നെങ്കിൽ പ്ലീസ് ഒന്ന് സബ് ചെയ്യണേ. അപ്പോൾ ഓക്കെ, താങ്ക് യു, ബൈ.